Oke, kita boleh mulakan surah As-Sajadah. Mulai daripada ayat 25. Hari ini kita boleh habiskan surah As-Sajadah ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbaka, sesungguhnya Tuhan engkau, wa dia, yapsilu, ia putuskan, bainahum, di antara mereka, yaumal qiyamah, pada hari kiamat, fima, pada apa yang, kanu, adalah mereka, fihi, padanya, talifun, mereka perselisihkan. Ayat 26. Awalam, dan adakah tidak, yahdi, ia pimpin, lahum, bagi mereka, kam, berapa banyakkah, ahlakna, telah kami binasakan, min qablihim, daripada sebelum mereka, minal qurun, daripada umat-umat, yamshuna, mereka berjalan, fi masakinihim, pada tempat-tempat tinggal mereka, pada tempat-tempat tinggal mereka. Inna, bahawasanya, fi dzalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, afala, maka apakah tidak, yasmaun, mereka mendengar. Baik, saya semula daripada ayat 25 ya. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yaumal qiyamah. Sesungguhnya Tuhan engkau dia memutuskan di antara mereka pada hari kiamat. Bima kanu fi yahtalifun, pada apa yang adalah mereka padanya, mereka perselisihkan. Ayat ini ya, ada kaitan dengan ayat sebelumnya yang berkaitan dengan Bani Israel, yang mana Allah telah berikan kepada Musa kitab dan supaya jangan
jadi ragu pada kitab itu, dia menjadi petunjuk bagi Bani Israel. Allah telah jadikan di antara Bani Israel ini ketua-ketua atau pemimpin-pemimpin yang mana mereka telah sabar atas gangguan-gangguan daripada pihak kufar, ataupun kerana sabarnya mereka ditindas oleh Firaun. Dan mereka yakin dengan kitab yang dibawa oleh Musa ketika itu. Dan Allah, baru ayat 25 ni, Allah akan putuskan di antara mereka besok pada hari kiamat pada apa yang mereka perselisihkan. Pada apa yang mereka perselisihkan tentang urusan agama ini. Sebab itu di antara mereka ada yang mengatakan bahawa Uzair itu anak Allah. Dan mereka mengatakan bahawa Muhammad itu adalah nabi palsu. Dan mereka pertahankan juga agama yang mereka sudah ubah suai. Dan mereka tidak menerima kerasulan Nabi SAW. Jadi hal-hal itulah yang Allah akan putuskan besok atau hakimkan pada hari kiamat. Awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihi minal qurun. Dan adakah tidak ia pimpin bagi mereka berapa banyakkah telah kami binasakan daripada sebelum mereka daripada umat-umat. Yamsuna min masakinihim. Mereka berjalan pada tempat-tempat tinggal mereka. Di sini diterangkan ialah kepada orang-orang kafir Mekah. Yang mana adakah orang-orang kafir Mekah ia tidak mendapat petunjuk bahawa Allah telah binasakan umat-umat yang terdahulu. Sebenarnya mereka sudah sampai tempat-tempat itu, mereka berjalan. Mereka mengembara, membawa dagangan sampai ke negeri-negeri yang mana Allah telah binasakan umat itu. Jadi mereka lalui di rumah-rumah yang sudah runtuh dan negeri-negeri mereka yang sudah hancur, mereka lalui. Sepatutnya inna fi zalika laayatin afala yasma'un. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda, jadi pengajaran. Afala yasma'un? Maka apakah tidak mereka mendengar untuk dijadikan sebagai iktibar ataupun pengajaran bahawa Nabi SAW telah dilahirkan di Mekah. Itu sebagai salah satu bukti atau contoh umat-umat dahulu dibinasakan kerana mereka mengkufuri rasul-rasul mereka. Jadi kepada umat Muhammad juga Allah telah datangkan Nabi SAW sebagai rasul mereka. Artinya kalau mereka mengkufuri Muhammad itu, akibatnya samalah dengan keadaan umat-umat yang dahulu yang Allah telah binasakan. Baik, itu sama lagi ayat yang ke-27. Awalam, dan adakah tidak? Yarau, mereka lihat. Anna, bahawasanya kami. Nasuku, kami alirkan. Al-ma'a akan air. Ilal ardi, ke bumi. Al-juruzi, yang tandus.
Fanukhriju, lalu kami keluarkan bihi dengannya. Zar'a akan tanaman-tanaman. Takulu ia makan. Minhu daripadanya. An'amum oleh binatang-binatang ternak mereka. Oleh binatang-binatang ternak mereka. Wa anfusuhum, dan diri-diri mereka. Afala, maka apakah tidak? Maka apakah tidak? Yubsirun, mereka melihat. Ayat 28. Wa yaqulun, dan mereka berkata. Mata bilakah? Hazal fathu, ini kemenangan. In kuntum, jika adalah kamu, shodiqin, orang-orang yang benar. Ayat 29. Kul, katakanlah oleh engkau. Yaumal fathi, hari kemenangan. La yanfa'u, tidak ia bermanfaat. Allazina kafaru, akan orang-orang yang telah kafir mereka. Akan orang-orang yang telah kafir mereka. Imanuhum, oleh keimanan mereka. Walahum, dan tiada mereka. Yunzarun, mereka diberi tangguh. Satu ayat lagi ya. Fa'arid, maka berpalinglah oleh engkau. Anhum, dari mereka. Wantazir, dan tunggulah oleh engkau. Innahum, sesungguhnya mereka. Muntazirun, orang-orang yang menunggu. Biasa mas mula ya. Ayat yang ke-27. Awalam yaro anna nasukul ma'a ilal ardil juruzi fanukhriju bihi. Dan adakah tidak mereka lihat bahawasanya kami
kami alirkan akan air kepada bumi atau ke bumi. Al-Juruzi yang tandus. Fanukhriju bihi zar'an. Lalu kami tumbuhkan dengannya akan tanaman-tanaman. Ta'kulu minhu an'amuhum. Ia makan daripadanya oleh binatang-binatang ternakan kamu, ternakan mereka, wa anfusuhum dan diri-diri mereka. Afala yubsirun? Maka apakah tidak mereka melihat? Ya, bayangkanlah, ya, negeri atau tanah yang tandus, yang tidak ada tumbuh-tumbuhan. Bila diturunkan hujan, ia akan menghijau. Dan ya, apa saja yang dicucuk tanam kat situ, ia akan subur. Dan ya, yang dapat memakannya ialah binatang ternakan daripada tumbuh-tumbuhan itu. Dan juga manusia juga ya, memakan daripada hasil pertanian. Afala yubsirun? Itu soalan dia. Maka apakah tidak mereka melihat hal itu? Ini sudah tentulah hal ini mereka lihat. Hanya mereka ya, tidak menerima kebenaran. Tetap juga menolak kebenaran itu. Wa yaqulun, dan mereka berkata ni mana orang kafir berkata kepada orang mukmin, ya. Dia kata mata hazal fathu, bilakah ya ini kemenangan? Kita boleh terbalikkan juga kemenangan ini pun boleh, ya. Bilakah kemenangan ini? In kuntum shadiqin, jika adalah kamu orang-orang yang benar. Jadi orang kafir ini berkata kepada orang mukmin demikian. Ya, bila datang kemenangan antara kami dan antara kamu, ya, jika kamu benar, kamu tetap juga macam tu, ya, tidak ada ya kemenangan buat kamu. Kami tetap ada ya kekuasaan kami. Jadi mereka sindir atau ya, memperlecehkan orang-orang mukmin. Qul, katakanlah oleh engkau, ini jawaban wahyu. Yaumal fathi, ya, pada hari kemenangan. La yanfa'ul ladzina kafaru imanuhum. Tidak ia bermanfaat akan orang-orang yang telah kafir mereka oleh iman mereka. Walahum yunzarun, dan tidak mereka diberi tangguh. Maknanya pada peperangan Badar, itu adalah peperangan besar buat umat Islam dan dapat menakluki kembali ya, kota suci yang memang suci pun, tapi orang musyrikin kuturi. Ya. Jadi bila datang kemenangan itu, yang mati ketika itu juga tidak berguna lagi iman mereka. Dan tidak diberi tangguh ya, bila sampai datangnya. Mana ya, pada masa itu ya, yang mana mati ya, dalam ya, kufur, maka dia tetap ya, dalam kekufuran. Ya, sebab mereka pertahankan kekufuran itu. Akhirnya dalam peperangan itu mereka mati dengan mempertahankan kekufuran. Sebab itu dikatakan bila datang kemenangan itu tak berguna lagi iman mereka. Dan mereka tidak diberi tangguh lagi, melainkan mereka akan ya, menuju kepada ya, Allah. Farid, maka berpalinglah oleh engkau anhum dari mereka. Engkau di sini ya, balik kepada Nabi. Maka berpalinglah oleh engkau ya Muhammad dari mereka. Wantazir, dan tunggulah oleh engkau. Mana tunggu ya turunnya azab itu. Innahum muntazirun, sesungguhnya mereka orang-orang yang menunggu. Artinya sama-sama menunggu ya azab itu. Jadi azab yang jelas ialah pada peperangan Badar. Itu adalah azab yang jelas menimpa kepada orang-orang kafir Mekah. Mereka hilang negeri, mereka hilang kuasa ya, dan hilang segala-galanya. Jadi ya, mereka yang kembali atau mati
mereka akan berhadapan dengan azab yang besar di sisi Allah Ta'ala kerana mereka mempertahankan kekufuran. Baik, maka tamatlah surah As-Sajadah. Ya. Surah As-Sajadah itu dulu saya katakan, ya, kalau dijadikan sebagai ayat dalam solat biasanya di masjid-masjid dibuat pada pagi Jumaat, ya. Maka kalau boleh dijadikan ya dua, bagi kepada dua untuk surah pertama dan surah kedua. Ya. Jadi surah pertama ni rangkapan pertama bolehlah sampai kepada ayat sajadah. Lepas ayat sajadah sambung lagi ayat sajadah sampai ayat 15 ya. Sampai ayat sajadah kan terus sujud. Lepas tu sambung balik ya, bangun dengan tata japa. Tata japa ni ya, sampailah kepada ayat 22. Sampai ayat 22 rokok sujud, kemudian bangun balik surah Fatihah, baca surah ya, sambungannya walaqad ataina Musa pada ayat 23 sampai habis. Kemudian rukuk sujud. Ya. Jadi ya, habislah satu surah untuk dua rakaat. Ya. Jadi bagi kedua. Jadi taklah panjang sangat. Ya. Kalau biasa orang buat ya, surah Sajadah pada rakaat pertama dah habis. Rakaat kedua sambung surah Ad-Dahri, hal ataka alal insan. Ya. Itu dah panjang sangat. Ya. Mungkin ya, ramai jemaah-jemaah yang nak cepat keluar, ada kerja dan sebagainya, tumpang solat. Ya, jadi ya, mereka akan gelisah. Jadi ringkaskanlah. Satu surah Sajadah ni bagi ya, dua. Satu untuk rakaat pertama, satu untuk rakaat kedua. Jadi taklah panjang sangat. Okey, maka tamatlah surah As-Sajadah. Kita boleh masuk sedikit Suratul Ahzab. Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ini ya, surah yang ke-33 dan ayatnya ada ya 73. Ini surah Ahzab. Ahzab ini ya, maknanya ialah golongan ya. Ahzab ni maknanya golongan. Ya, golongan ya, yang bersekutu. Orang-orang musyrikin ya, mereka bersekutu. Jadi bergolong-golongan. Ya. Bersekutu apa? Untuk ya, mengalahkan ya, Nabi SAW. Jadi suratul Ahzab. Ahzab ni jamak daripada perkataan Hizbun. Kalau satu Hizbun. Ya, kalau di ya, Timur Tengah sana ada parti Hizbullah namanya. Hizbullah maknanya parti Allah ataupun golongan Allah. Parti Allah. Hizbullah. Itu satu. Kalau jamak Ahzab. Jadi Ahzab daripada perkataan Hizbun. Baik, kita teruskan suratul Ahzab. Mulakan dengan Bismillah. Ya. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Ya ayyuhan Nabi, wahai Nabi, ittaqillah, bertakwalah oleh engkau kepada Allah. Bertakwalah oleh engkau kepada Allah. Wala tuti, dan jangan engkau taati al-kafirina, akan orang-orang yang kafir. Wal munafikin, dan orang-orang munafik.
Innallaha sesungguhnya Allah kana adalah ia aliman amat mengetahui hakima lagi amat bijaksana. Ayat yang kedua ya. Wattabi dan ikutlah oleh engkau ma akan apa yang yuha ia diwahyukan ilaika kepada engkau min daripada Rabbika Tuhan engkau Innallaha sesungguhnya Allah kana adalah ia bima dengan apa yang tak maluna kamu kerjakan khabira amat mengetahui perkhabaran. Wa tawakkal dan bertawakallah oleh engkau alallahi atas Allah wa kafa dan cukuplah billahi Allah wakila jadi pemelihara. Baik ya, saya mak semula. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, ittaqillah, bertakwalah olehmu kepada Allah. Wala tuti'il kafirin, dan jangan engkau taati akan orang-orang yang kafir wal munafikin, dan orang-orang munafik. Sebab ya orang kafir dan munafik ini mereka menyalahi syariat Nabi. Apa yang Nabi sampaikan, syariat yang Nabi sampaikan, selalu mereka menyalahi. Di depan Nabi, orang munafik bukan main. Ya sami'na wa ata'na. Kami dengar, kami taat. Tapi bila di belakang Nabi, ya wa asaina. Ya kami derhakai. Mana mereka tidak mau mengikut apa yang ya, Nabi sampaikan. Innallaha kana aliman hakima. Sesungguhnya Allah adalah ia amat mengetahui lagi amat bijaksana. Itulah sifat Allah Ta'ala. Wattabi dan ikutlah oleh engkau. Engkau ni Nabi ya. Ma yuha ilaika. Apa yang ia diwahyukan kepada engkau, mirabbika daripada Tuhan engkau. Jadi Nabi diperintahkan supaya mengikut wahyu. Wahyu yang diberikan kepadanya. Innallaha kana bima ta'maluna khabira. Sesungguhnya Allah adalah ia dengan apa yang kamu kerjakan. Amat mengetahui perkhabaran. Memanglah berat. Ya Nabi membawa kebenaran. Ya amanah daripada Allah
Tapi yang nak disampaikan ini kepada mereka yang kafir, yang munafik. Ya, yang kafir dah tentulah terang-terangan menolak. Yang munafik ini menjadi berpura-pura dalam jemaah. Wa tawakal, dan bertawakallah oleh engkau Allah, atas Allah. Jadi penyerahan kepada Allah itu penting. Sebab ya, sesiapa yang berserah diri kepada Allah dengan erti tawakal ini, ya Allah akan pelihara daripada ya gangguan-gangguan ya syaitan. Jadi ya hendaklah bertawakal. Sebab kejahatan-kejahatan manusia ya kita tak tahu. Di depan kadang baik, tapi di belakang ya dia telah mencocok kita. Ya. Jadi kita tak tahu. Oleh itu, yang paling selamat Allah telah mengajarkan kepada Rasulnya supaya bertawakal kepada Allah. Begitulah juga ayat-ayat lain menyuruh ya orang-orang beriman juga fal yatawakkalil mu'minun. Maka hendaklah orang-orang mukmin bertawakal ya kepada Allah. Wa kafa billahi wakila, dan cukuplah Allah yang jadi pemelihara. Kalau kita bertawakal dengan Allah, pemelihara kita ialah Allah. Itu dia. Ya. Jadi sambung lagi ayat selanjutnya, ayat 4. Ma tiada. Ja'ala telah menjadikan ia. Allahu oleh Allah. Li rajulin bagi seorang lelaki. Min dari qalbaini dua hati. Di jaufihi dalam dadanya. Wama dan tiada. Ja'ala telah menjadikan ia. Azwajakum akan isteri-isteri kamu. Allai segala yang. Tuzahiruna kamu ziharkan. Kamu ziharkan. Zihar ya. Kamu ziharkan. Minhunna daripada mereka. Ummahatikum ibu-ibu kamu. Wama dan tiada. Ja'ala telah menjadikan ia. Ad'iyaakum anak-anak angkat kamu. Anak-anak angkat kamu. Abna'akum anak-anak kamu. Zalikum yang demikian itu. Qaulukum perkataan kamu. Biafwahikum dengan mulut-mulut kamu. Wallah dan Allah yaqulu ia berkata al-haqqa benar. Wa huwa dan dia yahdi ia pimpin as-sabil akan jalan.
dia pimpin akan jalan bracket yang benar. Baik, semas mulu ya. Ma ja'alallahu li rajulun min qalbaini. Tiada telah menjadikan ia oleh Allah bagi seorang lelaki daripada dua hati fi jawfi dalam dadanya. Mana Allah tidak ada menjadikan seorang lelaki itu ada dua hati, ya, melainkan satu hatinya. Wa ma ja'ala azwajakumul lati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Dan tiada telah menjadikan ia akan isteri-isteri kamu segala yang kamu ziharkan daripada mereka ibu-ibu kamu. Allah tidak, ia menjadikan ya isteri kamu itu ya ibu-ibu kamu. Ini perkataan zihar, ya. Zihar ini ya mengikut ya dalam ya tafsir ialah kita mengatakan ya salah satu daripadanya ialah ya kita mengatakan anti ya engkau ya katanya pada pandanganku engkau ya apa namanya anti kazori ummi macam tu. Anti kazori ummi, engkau ya seperti punggung ibuku. Mana punggungmu seperti punggung ibuku. Macam tu bahasa dia. Ya. Apa maksudnya? Maksudnya telah menyamakan ya body ya. Ini ceritanya body isteri ya sama dengan body ibu. Ya. Ini perkataan zihar. Jadi perkataan zihar ini ya berat dia punya undang-undang dia. Ya. Jadi ya, seseorang ya dia tidak boleh menyamakan isteri sama dengan ibu. Tapi kalau mengatakan masakanmu ni macam masakan mak aku dulu-dulu. Macam tu. Jadi masakan itu tak ada kena-mengena dengan body. Ya. Tapi kalau menyamakan body itu seperti body mak, ya, itu namanya zihar. Jadi zihar ini ya berat dia punya dia punya denda dia. Ya. Jadi ya zihar ini bukan talak ya, tapi zihar ini ya satu kesalahan besar yang perlu dibayar. Ya. Boleh buat catatan ya, hukum zihar ya. Hukum zihar surah Mujadalah ni penyambungan dia. Penyambungan daripada ayat yang kita baca ni. Surah Mujadalah ayat 2, 3, 4. Ayat 2, 3, 4. Surah Mujadalah, surah yang ke-58. Buat nota. Ya. Baik, saya bacakan ya. Orang-orang yang mereka menziharkan di antara kamu, isteri-isteri kamu adalah ibu-ibu kamu. Ya. Dia punya denda dia, ya. Orang-orang yang menziharkan isteri-isteri mereka, kemudian mereka mau kembali kepada istrinya, maka ya, catatkan. Pertama, memerdekakan seorang hamba. Ya, catatkan dia punya ya, denda dia. Ya. Pertama, memerdekakan seorang hamba. Kedua, jika tidak dapati, puasa 2 bulan berturut-turut. Ketiga, jika tidak
mampu memberi makan 60 orang miskin. Baru dia boleh menggauli isterinya semula. Ya? Jadi kalau dia menziharkan isteri dia seperti ibunya, ya, mengikut dalam surah Al-Mujadalah, ya, dia punya dendanya iaitu memerdekakan seorang hamba. Kalau tak ada, dia kena berpuasa. Pamalam yajid fasyamu syahrani mutatabi'aini. Maka barang siapa tidak dapati, ia kena berpuasa 2 bulan berturut-turut. Ya. Pamalam yastati, maka barang siapa tidak berupaya, faita'amu sittina miskin. Maka hendaklah ia memberi makan 60 orang miskin. Ya, kalau dia tak mampu untuk berpuasa 2 bulan berturut-turut, dia kena memberi makan 60 orang miskin. Ya. Sama ada ya nak beri makan sekali, ya, ataupun ya, dipanggil semua makan sekali, ataupun kita kena cari ya sampai 60 orang miskin bagi makan dia. Ya. Bukan makan hari-hari, sekali bagi makan. Ya. Kalau satu keluarga tu ada 10 orang kita orang miskin dalam rumah tu, dia dapat 10. Macam itulah. Ya. Kalau ada yang 5, dah 5 orang. Macam itulah. Jadi sampai 60 orang miskin ya, bagi makan dia. Jadi itu adalah kifarah namanya. Kifarah untuk orang yang menziarahkan isteri. Ya, ini bukan main-main ya. Maknanya ini termaktub dalam Quran. Sebab itu tak boleh ya kita nak mempermain-mainkan. Sebab itu kadang dalam kursus perkahwinan ya kena memaklumkan ya kepada peserta-peserta yang nak kahwin tu patutnya kena maklumkan hal-hal macam ni. Ya, kadang nampaknya bila ditanya orang yang dah ya pergi kursus tanya hal ini tak tahu. Mereka tak tahu. Itu pelik tu tak tahu. Jadi apa yang diajar? Apa yang dikursuskan? Ya, sampai hal-hal macam ni pun tak dibagi tahu. Ya. Asyik gelak ketawa ya buat apa? Ya. Lebih-lebih suruh baca kunut-kunut berapa kali kunut ya. Ya, zihar tak tahu. Ya. Kunut tak tahu tak adalah salah. Tapi kalau zihar tak tahu kan bahaya. Itu zihar. Ya. Itu dia kata mana menyamakan seorang suami menyamakan body isteri seperti body ibu. Ya, ini zihar. Tapi kalau baju kau ni macam baju mak aku, itu tak apa, itu baju. Ya. Pakaian, makanan, tak ada kena-mengena. Tapi jangan body. Ya. Baik ya, sekadar itu dulu untuk Quran. Nanti kita akan ulang balik ya, suratul Ahzab ini, insyaAllah. Kita tak habis lagi tafsiran yang ayat yang keempat ada bersambung dengan ayat yang ke bawah mengenai tentang anak angkat. Ya. Jadi tak boleh tangguhkan dulu. Dan kita sambung dengan pelajaran selanjutnya iaitu pelajaran sorof. Ya. Kita buat semakan sampai nanti kejap saya buka. Saya buka dulu ya. Okey. Bilangan berapa tu? Empat puluh dua ya. Okey, 42. Tasriful ajwab. Ya, min babi tafa'ala ya tafa'alu, tatawafa ya tatawafu, tatawufan. Ya, maknanya mengelilingi daripada perkataan tawaf. Ya, tawaf jadi tatawafa. Okey, kita teruskan dengan tamrin 42 iaitu tatawa'a. Cuba buat
mana berbuat sunat ya. Tatawwa'a mudhari'nya apa? Yatatawwa'u. Masdar dia tatawwu'an. Amarnya tatawwa. Nahi la tatatawwa. Isim fa'il tatawwi'un. Isim maf'ul mutatawwa'un. Makan zaman mutatawwa'un mutatawwa'un. Madi majhul tutuwi'a mudhari' majhul yutatawwa'u. Itu maknanya berbuat sunat. Nah, kita selalu pernah dengar tak kalau orang sebut ya sunat tatawu. Sunat tatawu maknanya solat sunat. Daripada perkataan tatawwa'a inilah ya. Tatawu'an, tatawu ya. Kadang puasa tatawu, kalau belajar fiqh biasa akan ya disebut perkataan ini. Kalau disebut tatawu itu mana sunat. Solat tatawu, solat sunat. Puasa tatawu, puasa sunat. Sedekah tatawu, sedekah sunat aja ya. Okey, kita teruskan lagi nombor 2, iaitu berlindung. Ya, cuba buat ikut rangkap. Madi mudhari' masdar. Cuba buat. Berlindung. Nombor 2. Lagi. Ya, ta'awwaza ya ta'awwazu wuzan ya. Okey, amar nahi ta'awwaz la tata'awwaz. Mati ya, amar nahi mati. Ta'awwaz la tata'awwaz. Isim fa'il, isim maf'ul. Muta'awwizun, muta'awwazun. Makan zaman. Muta'awwazun, muta'awwazun. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Tu'uwiza yuta'awwazu. Okey, itu maknanya berlindung ya. Berlindung. Nombor 2 dengan makna dusta. Tazawwara. Buat madi mudhari' masdar. Tazawwara yatazawwaru tazawwuran. Amar nahi tazawwar la tatazawwar. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutazawwirun, mutazawwarun. Makan zaman. Mutazawwarun, mutazawwarun. Madi majhul, mudhari' majhul. Tuzuwiro, yutazawwar. Betul kan ya, buat pembetulan. Okey, ini nombor 4 bermakna bersugi. Tasawwaka. Sebut madi mudhari' masdar. Tasawwaka yatasawwaku tasawwukan. Amar nahi
Tasawwak la tatasawwak. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutasawwikun, mutasawwakun. Makan zaman. Mutasawwakun, mutasawwakun. Madi majhul, mudhari majhul. Tusuwika, yutasawwaku. Ya, ingat tak selalu orang sebut siwak, siwak. Nah, inilah pada perkataan siwak, bersuwi. Baik, nombor 5, ya, tanawara mana terang. Cuba buat madi mudhari masdar. Sebutkan. Ya, tanawara, ya tanawaru, tanawuran. Amar nahi. Tanawwar la tatanawwar. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutanawwirun, mutanawwarun. Makan zaman. Mutanawwarun, mutanawwarun. Madi majhul, mudhari majhul. Tunuwira, yutanawwaru. Okey. Ya, maknanya terang. Daripada perkataan nur, cahaya. Bercahaya-cahaya. Madinatul Munawwarah. Ya. Baik, nombor 6. Mana kahwin? Tazawwaja. Cuba buat madi mudhari masdar. Tazawwaja, ya tazawwaju, tazawujan. Amar nahi. Tazawwaj la tatazawwaj. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutazawwijun, mutazawwajun. Makan zaman. Mutazawwajun, mutazawwajun. Madi majhul, mudhari majhul. Tuzawwija, yutazawwaj. Okey. Yang akhir, ya, mengadakan dusta atau perkataannya taqawwala. Cuba buat madi mudhari masdar. Taqawwala, ya taqawwalu, taqawwulan. Amar nahi. Taqawwal la tataqawwal. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutakawwilun, mutakawwalun. Makan zaman. Mutakawwalun, mutakawwalun. Ya. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, tukuwila, yutakawwal. Okey. Maknakan, ya, di sini mengadakan dusta. Ya, cuba kita buat mengikut wazan. Kalau madi, mengadakan dusta. Kalau madi, mengadakan dusta ia. telah mengadakan dusta ia. Kalau mudhari, Ia mengadakan dusta. ia mengadakan dusta. Kalau masdar, Kedustaan. tak menghilangkan satu makna. Mengadakan kenapa hilang?
mengadakan kedustaan. Itu baru betul. Mengadakan kedustaan. Kalau amar, Mengadakanlah kedustaan oleh engkau. tak payah. Jadi tak sesuai. Adakan dusta. Adakanlah dusta oleh engkau. Adakanlah dusta oleh engkau. Kalau nahi, Jangan engkau mengadakan dusta. jangan engkau mengadakan dusta. Kalau isim fa'il,